mama jadi ramri tim jadi main cewenyu. Kau siapa? Boleh tuh apa yang kau boleh sunnah mana karena hakik? Ini mau boleh kesini? Oh, mau? Kau mana mungkin? Mau kau boleh tuh mana? Mau lagi kau boleh tuh awak? Tiada kura. Ah, kura. Tapi mau leher. Dah di nusta? Tapi nak bayar ni? Oh, dah. Tapi nak bayar ni? Cok boleh antar tim dia kau tihan bayar dia hutan antar kau. Dah iwa dah. Ini dia mak. Nah, nak pun tay. Nari unun tay. Ini dia mak. Tak kiat kiat dia.